อะไรเนาะอะไรก็เนาะชัวร์ได้นี่ชัวร์ไม่ชัวร์ที่อาจารย์ไม่เคยอันนี้ชัวร์มีอะไรAssalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari kan Sabtu hari Jumaat je lah. Hari Sabtu hari ni. Hari ni berapa boleh? Dua April. Dua April. Dua April apa? Dua. Satu Mac. April tu hari. April pah lo. April tu, April lah. Ada, lain Mac. Mac ke? M E I, Mei. Ini satu Mei. Dua lah le, dua Mei. Bukan, satu Mei. Satu Mei ah. Oh itu lah. Hari ni satu Mei. Kali ni kita nak curi kek keli ya. Keli banyak ada.Okay, jom kita nak letak dekat sini. Ada air. Kita lepas yang ini dulu. Ni kek kau buat kek keli dulu. Ni kek keli ni? Kek keli dulu. Kek pateng. Pateng? Nak sali air? Tak sali? Boleh. Tuh betul. Nampak tu, sedih. Kalau hari buat ni, apa gaya sasa? Ada senyap. Ada senyap tu kena bagi gitu. Bukan ni, kau bagi. Ada bagi kau nak gaya palo, tapi ada senyap tu. Senyap. Dah lah, cuah gitu. Kau nak basuh dulu. Tahu ha, jual ni. Tahu. Ki 7 cuai masuk air penuh ni atau buai pula. Tutup atau buai pula air. Tengok tu kena senyap dia jadi tembus. Oh dia tembus. Jadi air. Buailah cuai tuah gitu. Pegau je tu. Kalau ni tak takut jatuh. Ada pun. Duduk kat layar ni. Ya. Kau alih nak kan? Upoh lagi kau lah. Tak boleh kita buat belakang, cuba tu lah. Ya. Ya, tunggu nak nak. Ni ya ikan keli banyak-banyak. Alih tu kau ni. Alih tu kau ni buat latar. Ni ikan keli banyak-banyak. Suah gitu, suah biar bagi jam buah gitu. Suah so. Biar nampak teko-teko jatuh. Suah gini deh. Suah pojok gitu. Ha. Bagi wujud tu so. Ini ikan keli ya. Ikan keli yang berbahaya. Ikan keli. Berapa ekor? Berapa ekor ni? Kira. 2, 4, 6, 7. Ya ke? So 2, 3, 4, 5, ni 7. Ya lah ke 7? Haa. Ini apa? Ini ke batin? Oh, tiga keli ke? Panah ke air? Tak nak dah ya? Tak bau ke air panah ni. Boleh ke? Nak usul lah dia? Kau nak berikir dulu? Usul lah dia, lihat. Gua kali.
ก็นี่สิตัวที่นี้ครับตัวโบ๋ครับโบ๋ปลาสีอะสิมีกระบวนเลยกระบวนทอเยอะเหลือเยอะเลยจานนี้ถูกแล้วอดีบ๊อบไปก่อนให้ได้บินเลยอดีดูเยอะกว่านี้ก็จะปั๊บละปั๊บละจะยังจะยังทำตัวดีกว่าไหมก็ติงแล้วไปเกยก็ติงโอ้อ้าปุ๊บอ้าปุ๊บก่อนกี้เก็บปลาเตี้ยได้สิ่งนี้เด้ออันเดียวก็สิ่งนี้เก็บไปเกยกันดีมาเลยสิ่งนี้ก็อาจจะอีกลับป้าน่าเบื่อกี่ตัวนะน่าเบื่อใส่กี่ตัวไอ้นี่ไอ้กระปันติงตัวสิงห์เดียวลากเกตินี่ตะปีนี่อย่าเลอะปล่อยเกกันลีกระปันติงเฉยโอ้โหดีตัวลิบุ่นเนี่ยเลยไม่ทำไห้ตัวลิบุ่นเนี่ยเลยทำไปเอวยายก็เลาะไปเลยนะกะบึกะเลยอันนี้ยังไม่เอวยายนี่ทำไปโอ้ยไอ้เจ้ากูยาวโซบายอะไรดิขนมบดินนี่ตัวเล็กๆจ้ะไอ้นี่บุกกระโดดตัวนี้บุกชุ่มมาไงบดินตัวมาเลยตัวมาเด็กเด็กยังจริงกาเลยจริงเป็นจริงก็ได้รีบมาหน่อยมันจะว่าซะอุ้มไปเกี่ยวเกลี่ยจะเอาไปดีง่ายง่ายง่ายตีเกลือลีเราไปเก็บกินนี่ให้เกลือลีอย่าได้สิงห์วัวดิแค่มาสุดมาสุดกัดเจลห้องกัดสิงห์เดียวก็ไปเก็บปลาเลยอ๋อที่มีซาดิโอจ้ะอะไรสิ่งนี้เอาตัวเด้อเอาเด้อเด้อจังไอ้นั่งกี่เกษตรกรนี่เองเห็นนะเกษตรกรนี่ก็บ้าตัวถ้าเป็นที่บ้าใหญ่ละเนี่ยเบลเนี่ยเบลฮะ
Tali ni ke batik. Ni belah. Tali ni ke batik. Dah kok kok insia dia ni. Jangan ni. Tak boleh duduk gitu mana. Ya. Masa? Ikli tak dia yang atas. Tolong. Tolong. Atu warna gitu ke? Mana? Warna lain. Atu macam ni warna macam biji-biji bawah suka gitu. Ini biji-biji biji pasca tapi tak banyak biji. Tak banyak. Awak tak ada biji. Ada biji. Ayuh. Okey. Terus ayuh. Ayo juga. Tahu mana badannya? Tahu balen ni mat. Banyak kai? Banyak tak kai? Tak ada. Ada. Masuk pergi situ. Ish. Cabi. Ya, dah. Kore. Berapa? Boleh. Boleh guna dah. Boleh guna dah. Nampak macam peni lah ikan tu. Ikan pating. Kau tu dah tak geli. Nak bunuh ayam. Kita pun dinding. Oh, tu kan tadi. Oh, pati ni. Nak apa juga? Belok gitu. Kau tu belok dah kau tu je. Insya dia. Belok? Oh, patuh. Kau tu dia. Oh, sengak dia. Oh, tu. Patuh. Patuh lagi tak? Kau mau apa? Kau nak apa dah? Duh, patah hati. Hei, kita geli. Kita geli buat tu. Kita buat Kita sengak dia boleh. Kita buat ni, jangan. Kita geli. Itu buta. Buta? Apa buta? Ikigili mata kecil ikigili hey cepat eh okay video ini sudah nak habis habis dah habis dah okay kali
sekian, terima kasih kerana menonton video ini. Ini video ini. Terima kasih. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.